السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اما بعد Para pendengar yang dimuliakan Allah sekalian, masih lagi bincangkan tujuh ayat yang awal. Bagi kalian yang memiliki tafsir bin Kasir, turun buka pada muka surat 209, jadi yang ketujuh. Surah Ar-Rum. Al Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Ghulibati Ar-Rum. Fi adnal ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaglibun. Fi bidai sinin. Lillahi min qablu wa min ba'd. Wa yawma'idhi yafrahul mu'minun. Binasri Allah. Yansur man yasha. Wahual azizur rahim. Wa'adallah Allah la yukhlifu Allah wa'dahu walakin aktsara an-nas la ya'lamun ya'lamun zahiran min al-hayati ad-dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun sadaqa al-'azim alif lam mim bangsa rum telah dikalahkan di negeri yang dekat dan mereka sesudah dikalahkan itu akan menang dalam berapa tahun lagi bagi Allah lah urusan sebelum dan sesudah mereka menang dan di hari kemenangan bangsa rum itu bergembiralah orang-orang yang beriman kerana pertolongan Allah dia menolong siapa yang dikehendakinya dan dia yang Maha Perkasa lagi Maha Penyayang. Sebagai janji yang sebenar-benarnya daripada Allah, Allah tidak akan memungkiri janjinya, tetapi kebanyakan manusia tidak mengetahui. Mereka hanya mengetahui yang lahir sahaja dari kehidupan dunia, sedang mereka tentang kehidupan akhirat adalah lalai. Telah saya terangkan dalam kuliah yang lalu, bagaimana antara Farsi dan juga Rom ini sentiasa ada pertemuan, persisihan, peperangan, ada kalanya Parsi menang, ada kalanya Rom menang. Tapi dalam konteks sebelum peristiwa hijrah Nabi sallallahu alaihi wasallam ini, maka tentera Parsi telah pun mengatasi empire Rom dan telah diterangkan bagaimana peristiwa itu laku dan menimbulkan kegembiraan kepada puak musyrikin kerana mereka mempunyai persamaan dengan golongan Parsi sedangkan umat Islam ada persamaan dengan Rom yang beragama Kristian pada masa itu ini kaedah yang dipakai dalam Islam dipanggil akhafud dararain mana ada dua kemudaratan maka diambil yang kurang berbanding dengan yang lebih berat memanglah kedua merupakan puak kufar tetapi dalam konteks persamaan ya ada persamaan antara umat Islam dengan umat Kristian itu wakarqila ada mengatakan bahawa Parsi pun mereka ni memiliki kitab Innalahu muktaban wabadalu tabdilan ashad wa absha' min tabdil an-nasara wal yahud sebenarnya kalau kita lihat dari persamaan di antara ada perkara-perkara yang merupakan ritual amalan orang Parsi ataupun orang India orang Hindu dengan umat Islam ada pakaiannya putih sebagai contohnya tapi mengikut sebuah riwayat daripada Abdul Razak dalam musannafnya begitu juga Imam Al-Baihaqi dalam sunan Al-Kubra Kata satu kata-kata daripada Abdul Razak التوبوني بعد الإمام الشافعي، بابو سبناني، وقد روى عبد الرزاق والشافعي عن علي رضي الله عنه قال: كان المجوس أهل كتاب يقرأونه وعلم يدرسونه، فشرب أميرهم الخمر فوقع على أخته، فلما أصبح دعا أهل الطمع فأعطاهم، وقال إن آدم كان ينكه أولاده بناته فأطاعوه، وقتل من خالفه، فأسري على كتابهم وعلى ما في قلوبهم منه، فلم يبقى عند indahu minhu Jadi dalam periwayatan riwayat ini pada Abdul Razak dalam musnadnya begitu juga Imam Haqid dalam Sunan Kubra bahawasanya pendapat disorot kepada Imam Ali karramallahu wajha. Bahawasanya orang Majusi juga merupakan ahli kitab lama dahulu kerana kan ke nabi-nabi yang diutuskan oleh Allah SWT itu begitu ramai. Minhum man qasasnahu malaik wa minhum man lam alaik. Ada kalangan mereka yang kami ceritakan ada yang kami tak ceritakan kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi bilangan nabi ni nabi pernah nyatakan 124000 orang tak semua disebut dalam Quran bahkan sebahagiannya Nabi Muhammad SAW sendiri pun tidak tahu bahawa mereka itu merupakan Nabi sajalah tuan-tuan terlanjur berkata perkara semikian usahlah bimbang kalau kita jadi orang saleh tapi tak dikenali orang kerana ada orang saleh ketua orang saleh iaitu para Nabi Nabi kita Muhammad SAW pun tak mengenalinya mudah untuk kata begitu kan kerana ada orang pada ini dia risau kalau dia buat satu kebaikan orang tak kenal orang tak kenal maka cuba untuk tunjuk kepada orang ramai tentang kelakuan itu usah buat demikian lah tuan-tuan jadi balik kita kepada topik ni tadi bahawa ada setengah pendapat mengatakan bahawa kaum Parsi juga merupakan ahlu kitab cuma perutusan Nabi kepada mereka ni berlaku ribuan tahun yang lampau jadi mereka telah pun menukar syariat seperti yang saya cerita kepada tuan-tuan terlalu banyak wa badaluhu tabdilan asyadda wa absha' min tabdilin nasara wal yahud mereka telah membuat perubahan kepada kitab diutuskan kepada Nabi mereka di zaman lampau itu terlalu banyak hatta ahlu nikah al-maharim sampai mereka ni menghalalkan Kawinan sesama mahram seperti contohnya yang disebut dalam riwayat Abu Razak dan juga Imam Bayhaqi ini tadi bahawasanya orang Majusi ini mereka asal usul dari kitab tapi kemudian mereka telah pun leka, alpa, tukar, ubah bahkan lebih teruk daripada perubahan berlaku kepada syariat Nasraniah dan juga Yahudiah sampai ke satu peringkat mimpin mereka diminum minum arak oleh kerana terlalu mabuk maka dia telah menyetubuhi berzina dengan saudara perempuannya sendiri bila dia dapati kesalahan itu berlaku maka dia panggil semua orang yang berkepentingan di kalangan rakyatnya dan mengatakan dahulu Adam AS alam pun mengahwinkan anak lakinya dengan anak perempuannya bukan begitu dia apa salah pula kalau aku berkahwin dengan saudara perempuan aku sendiri fa atu maka rakyatnya yang tamakkan harta daripada si raja ni telah pun mentaatinya mengikut perintahnya bahkan tidak menafikan dosa yang dilakukan olehnya padahal perkara itu diharamkan oleh syariat mereka yang diutuskan oleh nabi dalam kitab yang nyatakan diutuskan kepada mereka itu maka demikianlah perubahan dilakukan mengikut kepada akal mereka dan nafsu syahwat mereka sehingga agama mereka yang asal usulnya dari wahyu itu juga terpesong begitu jauh. Bila saya menceritakan kepada tuan-tuan lah, seperti dikatakan Dr. Zakir Naik mengatakan Hafizahullah bahawa memang terdapat persamaan di antara amalan orang-orang Hindu di sungai Ganges itu dengan umat Islam yang berpakaian serba putih pada waktu itu ketika wukuf mungkin ada persamaan bahawa pernah diutuskan kepada mereka Nabi-Nabi yang terdahulu sebelum Nabi Muhammad SAW kepada mereka mungkin ribuan tahun yang lampau maka mereka telah melakukan perubahan begitu banyak. Lalu dia menjadi seperti agama wasaniyah. Jadi telah dinyatakan kepada tuan-tuan daripada Sayyidina Ali kalau Allah wajah seperti riwayat dalam Sunan Al-Kubra dan juga Al-Musannaf oleh Abdul Razak. Jadi begitulah Nabi wakadkan Nabi SAW AS, wa ashabuhu ya rawna anha ahli kitab aqalla syarran min al-majus wa rum aqrab min faris li hadha al-amr fa kanu yuhibuna al-ghalaba li rum ala faris wa in kana ashabatu qataluhum jami'an. Jadi kalau kita lihat antara sikap Nabi dalam konteks ini iaitu menyokong golongan Rom kerana melihat bahawa Rom ini lebih dekat dengan mereka berbanding dengan Parsi walaupun Parsi seperti yang katakan tadi mereka juga pernah dikurniakan dianugerahkan kitab kepada Rasul-Rasul diutuskan kepada mereka tapi mereka telah pun mengubahnya dengan begitu banyak sekali sehingga lupa terus segala kualiti wahyu yang dihantar itu telah pun diubah langsung tidak menyamai kitab-kitab sama yang lain jadi pilihan Nabi SAW menyokong golongan Rom ini kerana persamaan yang nyatakan ketika peristiwa ini berlaku turunnya ayat ini maka Abu Bakar Siddiq anhu pergi menemui golongan musyrikun dan berkata kepada mereka apakah sekarang kamu gembira dengan kemenangan saudara-saudara kamu terhadap saudara-saudara kami jadi dalam riwayat ini mengemukakan bahawa Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu telah pun melakukan satu pertaruhan dengan musyrikin jahiliyah Quraisy di bawah ketuanya bernama Ubay bin Khalaf jadi Abu Bakar telah berkata kamu yang pembohong wahai Ubay mari kita bertaruh dengan 10 ekor unta nanti kalau Rom menang dalam tempoh 3 tahun ke hadapan maka kamu kalah pertaruhan ini akan menjadi milik saya sebaliknya kalau Parsi yang menang saya yang kalah Ubay bin Khalaf menerima semua taruhan itu Abu Bakar lantas menemui Nabi SAW dan menceritakan tentang pertaruhan tersebut lalu Nabi telah berkata kepada Abu Bakar tambahlah jumlah pertaruhan itu dan panjangkan tempohnya Abu Bakar kembali menemui Ubay dan melihat kepada Ubay berkata kepadanya nampaknya engkau menyesal dengan pertaruhan itu kan Abu Bakar menjawab kalau begitu kalau sedikit jumlahnya kita tambah pertaruhan ini menjadi 100 ekor unta yang masih muda maknanya masih kuat dan panjangkan tempohnya menjadi 9 tahun atas saranan Nabi SAW tadi maka ketika Abu Bakar ingin berhijrah Ubay ni Ubay bin Khalaf yang lelaki malang yang menentang Nabi sampai ke sudar dan akhirnya mati di tangan Nabi SAW dalam satu peristiwa yang dibaling lembing ke lehernya tidaklah kena direct tapi kena di situ dan melecet dan bau kepada kematiannya jadi Ubay meminta kepada seorang penjamin untuk membayar taruhan itu nanti kalau dia menang Abu Bakar menjadikan anaknya iaitu Abdul Rahman bin Abi Bakar sebagai penjamin perkara yang sama terjadi ketika Ubay bermaksud mengikuti perang Uhud Abdul Rahman pun meminta penjamin kepadanya lalu Ubay menunjukkan penyaminnya jadi dalam perang Uhud ternyata Ubay ni mati kerana luka yang derita olehnya ketika bertarung melawan Nabi SAW tuan tahu kisah Ubay bin Khalaf ni dia ni seorang kaya memiliki banyak kuda dan dia berkata kepada Nabi menghina Nabi wahai Muhammad sallam nanti aku naik seekor kuda aku yang pantas aku akan bunuh kau wahai Muhammad maka Nabi menjawab kepadanya kau akan mati dengan tanganku ketika perang Uhud Ubay bin Khalaf ni munda mandi apa istilahnya Berlari sana belayi ke sini mencari Nabi SAW dan para sahabat beritahu orang Nabi untuk menamatkan riwayat hidupnya Tapi Nabi sendiri telah mengambil lembing seorang sahabat Dan baling ke arahnya tak kena pun Kena sikit je pada lehernya Dan dia jatuh daripada kudanya Pulang ke dalam keadaan mengatakan Muhammad telah membunuh aku SAW Mereka menjawab Ia hanya melecet sikit saja wahai Ubay Sabah Dan ternyata dengan sebab luka itu Ubay bin Khalaf mati Jadi kisah tentang pertaruhan ini Ada banyaklah ulasan di kalangan para fukaha Menariklah untuk kita sebutkan sebuah sikit di sini Bahawa kalangan mereka dia mengatakan bahawa Ini menjadi satu bukti Bahawa dibenarkan untuk bermuamalah dengan riba dan juga pertaruhan di negara yang bukan negara umat Islam. Sebagai contohnya pandangan yang dikemukakan dalam mazhab Ahnaf Hanafiyah bahawa dalam konteks ini dibenarkan bagi umat Islam kalau mereka mengadakan pertaruhan sebagai contohnya maka pertaruhan itu halal jika dia dilakukan di negara bukan negara umat Islam. Wallahu a'lam. Ada penjelasan yang lain dikemukakan sebagai contoh dalam mazhab Syafi'i. Kejadian ini ternyata iaitu pertaruhan ini berlaku sebelum diharamkan praktik perjudian ataupun taruhan. Jadi, kalau kita perhatikan adalah penjelasan-penjelasan para ulama' tak ada perkara semikian. Jadi, Nabi SAW tidak menghalang Abu Bakar kerana ayat ini turun sebelum ataupun peristiwa ini berlaku sebelum diharamkan. Perkara yang namanya arah, judi, pertaruhan. Sebab surah Ar-Rum merupakan surah makiyah sementara pengharaman khamar dan juga judi terjadi dalam waktu Nabi SAW para sahabat berada di Madinah. Maksudnya, selepas hijrah. Walaupun seperti yang telah dijelaskan, mazhab Hanafi menjadikan kejadian ini sebagai dalil dibolehkan melakukan transaksi di negara bukan Nisa

خالقها ومسرف أمورها إلا أنهم يعلمون من الدنيا ظاهرها ويفعلون أن بواطنها ودلالتها ولما كانت السماء والأرض ما بينهما مضيئاً ولا تملك أن تعصي الله أبداً بينما هم يعصون ويظلمون فإنهم لا شك مب mouthsون ومهاسبون ayat ayat dan surah Ar-Rum ini sebenarnya boleh kita lihat terbagi kepada dua bahagian yang pertama menceritakan bagaimana dunia ni dengan pahlawannya bahawa walaupun satu bangsa itu dianggap kuat tapi akan tiba waktu dia akan tewas dia akan kalah dia akan dijatuhkan akan ada penggantinya Ini yang disebut oleh Ibn Khaldun dalam kitabnya Ibn Qadimah sebagaimana hayat manusia dalam tempoh 100 tahun maka demikian juga hayat sesuatu tamadun ataupun empire ataupun kekuasaan Amerika yang merupakan kuasa besar dunia itu pun telah meyakini penghujung era kekuatannya sudah pun dekat dan mereka meramalkan siapa dia kuasa besar selepas ini melihat kepada resources yang ada mereka mengatakan Poland sebagai contoh mereka menolak apa yang berlaku pada ini dakwah orang ramai bahawa negara China yang akan menguasai persada ke kuasaan dunia kerana pada mereka bangsa Cina ni merupakan bangsa yang negara Cina itu merupakan bangsa yang suka kopi yang penuh dengan sebenarnya peranian kepada hak manusia tidak menjaga human rights adalah kata-kata mereka yang menunjukkan kepada keyakinan mereka ataupun bahawa mereka sendiri berfikiran bahawa negara mereka yang kuat itu pasti akan berakhir juga akhirnya jadi kalau kita lihat ayat-ayat yang awal ni dia mengajar kepada kita satu prinsip dalam hidup supaya kita sedar bahawa semuanya akan berakhir walaupun Rome yang disangkakan begitu kuat empayanya Parsi tapi bila sampai waktunya mereka semua akan hilang daripada peta sejarah dunia sebab itu kita lihat dalam ayat yang Allah kemukakan sini wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun mereka selepas kekalahan mereka itu mereka akan menang pula di sini ada satu latifa ada satu lataif yang dapat kita lihat bahawa mengapa Allah menyatakan min ba'di ghalabihim mada ila untuk sebut wa hum sayaghlibun ghalibati fi adnal ard wa hum sayaghlibun mereka akan menang mengapa ada perkataan min ba'di ghalabihim ini ada satu perkara yang menarik yang tersirat di sebagian tersurat insyaallah saya akan huraikan perkara ini yang kuliah akan datang wallahu alam sallallahu ala sayidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam walhamdulillahirabbil alamin wa barakallahu fiikum alaikum warahmatullahi wabarakatuh